Saya sekarang berada di antara Kuala Pilah dan juga Bahau. Jalan ini akan membawa kita ke Pekan Bahau. Saya ingin tunjukkan satu fakta ringkas mengenai jalan ini. Jalan ini pada awal kurun ke-20 merupakan landasan rel kereta api yang menghubungkan antara Pekan Kuala Pilah dan juga Bahau. Ianya telah dibina bagi menghubungkan Kuala Pilah dan juga ke Bahau untuk membawa hasil-hasil biji timah pada awal kurun ke-20. Dan landasan ini melalui kawasan seperti Pelangai dan juga Parit Tinggi. Dan kalau kita lihat jalan ini, ianya kelihatan agak kemas dan mempunyai ruang di bahu jalan. Penjelasannya adalah disebabkan di kiri dan kanan kita merupakan masih lagi rizab landasan kereta api dan ianya adalah milik Kerajaan Persekutuan. Berbeza dengan kawasan yang mempunyai binaan seperti rumah di kiri dan kanan kita, ianya adalah tanah adat. Dan sudah pasti rizab landasan kereta api di kiri dan kanan merupakan hak kerajaan dan ianya tidak boleh dibina apa-apa binaan. So kalau anda melalui jalan ini daripada Kuala Pilah menuju ke Bahau dan anda melalui jalan ini dan melihat suasana tenang dan juga luas di kiri dan kanan bahu jalan, penjelasannya adalah ini merupakan landasan lama kereta api dan di tempat saya berdiri ini adalah rizab jalan kereta api milik kerajaan. Kita ke Pekan Bahau. Saya sekarang berada di satu tapak purba yang terletak di dalam bandar Bahau, Negeri Sembilan dan kawasan ini dipanggil Desa Penarikan. Di belakang saya adalah sebatang sungai iaitu Sungai Mua, di mana hilir Sungai Mua mengikut arah tangan saya boleh sampai sehingga Tanjung Agas iaitu di Mua, Johor. Manakala di sebelah kiri saya, sungai ini membawa sehingga ke ulu Sungai Mua dan boleh sampai ke Pekan Kuala Pilah, Negeri Sembilan. Dan ada satu cabang sungai lebih kurang dalam 100 meter di sebelah kanan saya ini, iaitu Sungai Jempol. Malang sekali hari ini, air naik agak tinggi dan kita tidak dapat pergi ke titik pertemuan di antara Sungai Mua dan juga Sungai Jempol. Tetapi kawasan di belakang saya adalah satu tempat yang sangat bersejarah yang turut dicatatkan di dalam peta lama seorang ahli falsafah daripada Mesir iaitu Ptolemy lebih kurang 2000 tahun yang lalu, di mana Ptolemy telah menceritakan terdapat sebuah terusan di antara timur dan juga barat semenanjung tanah Melayu yang pada ketika itu dipanggil Semenanjung Emas ataupun Golden Chersonese. Dan lebih kurang 500 tahun yang lalu, seorang navigator daripada Portugal turut melukis sebuah peta yang menceritakan wujud
satu terusan di antara timur dan juga barat tanah Melayu yang menghubungkan Laut Cina Selatan dan juga Laut Selat Melaka tanpa perlu melalui Selat Singapura. Dan titik pertemuan tersebut adalah yang berada di belakang saya. Dan tapak pertemuan di antara Sungai Jempol dan juga Sungai Muar turut dikatakan sebagai arah laluan di mana Laksmana Hang Tuah membawa lari Tun Teja daripada Pekan Pahang ke negeri Melaka untuk dipersembahkan kepada Sultan. Tujuan saya menunjukkan kawasan tapak purba di belakang saya adalah untuk memberikan gambaran kepada anda semua mengenai kaedah ataupun peristiwa penghijrahan masyarakat Cina secara beramai-ramai daripada tanah besar Cina, iaitu dari Guangdong ke Negeri Sembilan, yang mempunyai perkaitan dengan cerita pembunuhan orang-orang Cina oleh tentera Jepun di Kuala Pilah pada bulan Mac 1942. Pada pertengahan abad ke-19, masyarakat Cina, terutamanya etnik Han daripada Guangdong, telah menaiki kapal menuju ke Laut Selatan yang dipanggil sebagai Nanyang, dan mereka berlabuh di Pelabuhan Pekan. Seterusnya menaiki kapal yang lebih kecil, mudik ke hulu Sungai Pahang sampai ke Kuala Bera. Daripada Kuala Bera, mereka mudik ke hulu Sungai Serting sehingga sampai ke tebing Sungai Serting yang terletak lebih kurang 500 meter daripada sini. Dan di antara Sungai Serting dan juga Sungai Jempol ada satu landmass pada keluasan lebih kurang dalam 500 meter. Dan di atas landmass tersebut, mereka telah menarik kapal di atas darat sehingga masuk ke Sungai Jempol. Dan daripada Sungai Jempol boleh masuk ke Sungai Muar, dan mereka mula mencari penempatan sama ada di hilir Sungai Muar sehingga ke Pekan Muar di Johor, ataupun ke ulu Sungai Muar yang boleh sampai sehingga Kuala Pilah. Dan kaedah migrasi ataupun pengangkutan sebelum hujung kurun ke-19 banyak melalui titik pertemuan ini. Sehinggalah selaras dengan peredaran zaman apabila kapal wap ataupun steam dicipta dan pemerintah British membangunkan jajaran rel kereta api daripada Melaka sehingga ke Pulau Sebang ataupun daripada Port Dickson sehingga ke Seremban. Masyarakat Cina yang datang berhijrah ke tanah Melayu memilih untuk menggunakan laluan ini untuk mencari penempatan di tanah Melayu yang boleh menampung kehidupan mereka. Mungkin situasi pada hari ini agak sukar untuk anda gambarkan kerana suasana di belakang saya adalah pada ketika air naik, kerana sekarang kita sedang merakamkan video pada musim tengkujuh. Tetapi saya ingin berikan gambaran kembali kepada anda. Lebar Sungai Muar yang mengalir daripada Bandar Muar di Johor adalah di sebelah kanan kita, iaitu hilir Sungai Muar. Ianya mengalir mengikut arah tangan saya ke arah sebelah kanan sehingga ke ulu Sungai Muar sehingga bertemu Bandar Kuala Pilah. Dan ada satu cabang sungai kecil, iaitu di sebelah kanan saya, di mana pertemuan di antara Sungai Muar ini dan juga Sungai Jempol. Dan Sungai Jempol itu adalah dikatakan tempat di mana para pedagang ataupun masyarakat zaman dahulu kala yang datang daripada arah Selat Melaka mudik ke hulu Sungai Muar daripada sebelah kanan saya sampai di sini, masuk ke cabang Sungai Jempol, bergerak lebih kurang dalam 500 meter,
dan di tebing Sungai Jempol, mereka akan berhenti dan menarik sampan ataupun kapal mereka untuk masuk ke Sungai Serting. Seterusnya, mengikut arah aliran Sungai Serting menuju ke Kuala Bera, masuk ke Sungai Pahang di Kuala Bera, dan daripada Kuala Bera turun ke Pekan di negeri Pahang dan masuk ke Laut Cina Selatan. Dan itu adalah kaedah pengangkutan pada zaman dahulu kala yang juga dicatatkan di dalam peta Ptolemy lebih kurang 2000 tahun yang lalu, serta juga dicatatkan di dalam peta navigator daripada Portugal, iaitu Manuel Godinho de Heredia. Dan titik pertemuan di belakang saya di antara Sungai Muar dan juga Sungai Jempol adalah dikatakan tempat laluan Laksmana Hang Tuah membawa lari Tun Teja daripada Pekan di Pahang untuk dipersembahkan kepada Sultan Melaka. Sangat menarik untuk anda fikirkan. Kepentingan sendiri tidak diingini, bahagia kekasih saja yang diharapi.